Rasulullah SAW bersabda, barang siapa nak terselamat daripada fitnah Dajjal, maka bacalah 10 ayat surah permulaan Al-Kahfi. Dalam ayat 4 surah tersebut, ada menyebut mengenai khabar takut kepada orang-orang yang mengatakan Allah itu mempunyai anak. Oleh itu, jelaslah, kuasa-kuasa raksasa barat adalah Dajjal, kerana mereka adalah penganut agama Kristian yang memiliki kepercayaan bahawa Tuhan itu memiliki anak dengan menggunakan simbol tiang salib. Dan baginda Rasulullah SAW juga bersabda, jika ia Dajjal muncul dan aku ada tengah-tengah kamu, aku akan mengalahkan dia dengan dalil. Dan apabila ia muncul sedangkan aku tidak ada tengah-tengah kamu, hendaklah tiap-tiap orang berbantah dengan dia. Bagi menyambut suruhan Nabi Muhammad, ada kelompok Islam yang sedang berjihad di barat dengan mendirikan kubu-kubu rohani untuk membina masjid. Masjid tersebut berfungsi untuk melengkapkan kemenangan Islam bagi membunuh Dajjal dan mematahkan salib, iaitu menaluki hati penganut-penganut Kristian untuk jatuh cinta kepada Islam. Jihad ini nampaknya lebih harum, segar dan menawan, serta amat sesuai kepada masyarakat barat, kerana mereka adalah bangsa yang terpelajar dan rasional, yang mudah membezakan dalil yang benar dan palsu. Bayangkanlah apa yang akan terjadi jika masyarakat barat meninggalkan agama Kristian dan corak hidup seperti babi yang tidak tahu malu dan bergelombangan dosa menjadi Islam yang sejati. Apakah zaman kebangkitan Islam tidak akan berlaku? Yakinlah, matahari Islam sedang terbit di barat untuk menundukkan penguasa politik, ekonomi, sains dan teknologi bersujud kepada Allah. Jika revolusi ini berlaku, maka lahirlah dunia dan langit baru. I became an Ahmadi in 1993, converting from the Church of England. At first I wasn't interested at all in Islam. It was around the time of the Ayatollah Khomeini and the controversy around Salman Rushdie, and I wasn't attracted in any way. But over time, when she talked to me more about Islam and Ahmadiyyat, I realized it was the right thing for me. I hope to continue serving the community for many years to come. We have qualities that exist in very few other groups. If we could show society what we have, they would want it too, I'm sure. I have a close family with a mother, father, brother and sister. But I also have a much bigger family, all of you, my brothers and sisters. Assalamu alaikum. Usaha-usaha dakwah Islam di barat memiliki cabaran yang besar, kerana masyarakat barat sudah termakan fitnah para mubalighnya yang memomokkan Islam sebagai agama keganasan dan penindasan. Lebih malang lagi, ada segintir para ulama dan umat Islam yang telah membenarkan fitnah-fitnah tersebut, kerana mereka melakukan pembunuhan dan kekerasan pada orang yang tidak berdosa dengan mengatasnamakan jihad. Keadaan ini menyebabkan usaha jemaah Ahmadiyah membina masjid di bekas negara komunis di Jerman Timur mendapat tentangan, kerana mereka menyangka jemaah Ahmadiyah adalah sama seperti organisasi Islam yang radikal. Mujurlah, kerajaan dan pihak polis mengetahui pergerakan jemaah Ahmadiyah di seluruh dunia yang merupakan sebuah organisasi Islam yang cintakan kedamaian. Mereka telah memberikan perlindungan kepada jemaah Ahmadiyah untuk tetap mendirikan masjid walaupun terdapat penentangan yang kuat. Lebih menakjubkan lagi, pihak jemaah Ahmadiyah tidak membalas aksi kekerasan yang digunakan oleh golongan penentang. Dan hal ini telah menarik pihak lain untuk membela jemaah Ahmadiyah di Jerman. Nabi semua bentuk penentangan mula pudar apabila Khalifah kelima Jemaah Ahmadiyah telah memberikan ucapan yang beras di hari pembukaan masjid dan telah menghilangkan rasa kekhawatiran masyarakat Jerman terhadap Islam. This mosque we have built has not been made for any jihadi organization or any terrorist activity, but it has been built simply for the worship of Allah. From this mosque of ours, there will be no other call apart from
love for humanity, affection, reconciliation, justice and peace. And you will observe and realize that what I have said were not mere words but were indeed acted upon. And time will, God willing, prove it to be so. Akhirnya, masjid tersebut dapat dibuka dan mendapat liputan luas di media Jerman yang sedikit sebanyak membantu proses dakwah Islam di Jerman. Die Frauen bekommen den repräsentativen Raum unter der offenen Kuppel, im Gespräch den Mund zu bedecken. Muss man eine Moschee bauen, das ist das Symbol für die Einheit und der Platz, wo man zusammenkommen kann. Ob man dort mit Schuhen reinkommen kann, das ist ganz einfach gelöst. Normalerweise darf man eine Moschee ja nicht mit Schuhen betreten, aber der Boden ist mit einer dicken Plastikfolie ausgelegt. Pendekatan dakwah jemaah Ahmadiyah telah menarik simpati dan rasa hormat penganut agama lain terhadap Islam. Mereka mula mengenali ajaran Islam versi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bukan lagi versi para ulama Islam yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai sehina-hina makhluk di bawah kolong langit. फलों से लदी डाल सबको मुबारक मुबारक Jemaah Ahmadiyah juga gigih berdakwah di benua Amerika dengan membina masjid yang terbesar di Kanada. Sewaktu lawatan Imam Jemaah Ahmadiyah ke Kanada, beliau diberikan sambutan sebagai tetamu khas negara oleh Kerajaan Kanada. Ramai ahli politik telah menyambut khalifah kelima Jemaah Ahmadiyah ini. Malah mereka melayakan simpati terhadap penayaan-penayaan yang dihadapi oleh jemaah Ahmadiyah terutamanya di Pakistan, Bangladesh, Indonesia dan Malaysia. Tuduhan yang memfitnah jemaah Ahmadiyah sebagai ejen barat atau Inggeris untuk memecah belahkan umat Islam adalah tuduhan yang tidak berasas. Kerana hanya jemaah Ahmadiyah merupakan kelompok Islam yang berjaya mematahkan salib dengan membuktikan konsep penebusan dosa dan kepercayaan Nabi Isa masih hidup di atas langit disebabkan beliau adalah anak Tuhan adalah palsu. Dan Allah SWT sangat murka dengan penyelewengan tersebut dan ini dapat digambarkan melalui firman-Nya. Hampir-hampir saja langit pecah kerana ucapan mereka itu dan bumi terbelah dan gunung-gunung juga runtuh kerana mereka mengatakan Allah yang Maha Pemurah itu mempunyai anak. Surah 19 ayat 90 hingga 91. Sekali lagi, renungkanlah perkaitan di antara seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menasihatkan umat Islam membaca 10 ayat permulaan dalam surah Al-Kahfi untuk terselamat daripada fitnah Dajjal. Kekuatan Dajjal akan mati jika umat Islam berjaya mematahkan salib, iaitu membuktikan doktrin ajaran agama Kristian adalah palsu. Untuk membuktikan ini, jihad intelektual amat sesuai untuk digunakan bagi membunuh Dajjal dan mematahkan salib. Dan inilah yang sedang dilakukan oleh jemaah Ahmadiyah tanpa merasa bosan dan lelah. InsyaAllah, kalimah syahadat akan terus bergema di negara-negara barat untuk mematahkan salib. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallah. Sememangnya kelajuan kuda dan kekuatan pedang tidak mampu untuk menyekat penyebaran agama Kristian yang telah merayap di seluruh pelosok dunia. Tetapi Allah SWT telah mempersiapkan abad ini kepada umat Islam untuk mempergunakan kelajuan teknologi dan kekuatan intelektual untuk membunuh sifat Dajjal dan babi serta mematahkan salib milik kuasa-kuasa raksasa barat. Atas dasar itu, jemaah Ahmadiyah selain mengutus para pendakwah di seluruh pelosok dunia dan membina masjid, mereka sibuk korbankan masa, tenaga, harta serta kehidupan untuk terus menyebarkan syiar Islam melalui perterjemahan Al-Quran dan buku-buku serta mengadakan berbagai program melalui stesen televisyen satelitnya yang dikenali sebagai MTA ke seluruh pelosok dunia. Kalimah syahadat ini akan terus bergema ke seluruh pelosok dunia untuk mematikan dan mematahkan salib.